Hello. Bits are you? What bits are you? You're doing the work, guy. Bodo.
Tak boleh. Sekarang. Salah. Takut. Bodoh. Nak? Oh, nak. Nak ke? Nak. Tidur. Ibu balik. Ibu balik ke apa? Ke 7. 10. Kenapa ke sini tu? Belum. Yes, gedah gede, gedah gedah. Amio, eso, eso. Astio, tio, tio. Gedah gede, gedah gedah, oh. Been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacalado. Bruh. Aku tak kasi bodoh. Anak, yuk pergi gitu. Yuk pergi gitu. Yuk pergi surau. Yuk pergi lagi. Ayah. Nanti. Ada lebih banyak. Nanti, Allah. Allah, thank you.
Ada babi ya. Bodohlah. Bongok-bongok sekali. Sticking out your yacht for the Rizzler. You're so skibbity. You're so phantom tax. I just wanna be your Sigma. Bruh.
Thank you.
Da-da-da. Selamat menikmati.
Antara anugerah lain dimenangi Oppenheimer, sinematografi terbaik.
Among us. Some Skittles, but I didn't want to pay for them.
dollar. Bodoh.